Kita cuba tengok drawing ni. Okay, untuk 3B. The diagram in the answer space shows angle KLM by using only a ruler and a pair of compasses. Dia nak ruler dengan pair of compasses kan, yang drawing tu kan. Dia tak ada protractor eh. Construct the perpendicular bisector of the line KL. And perpendicular bisector of the line KL and the bisector of angle KLM. Mark the point of intersection SX. Nah, dia suruh draw apa? Perpendicular bisector of the line KL. Apa maksud perpendicular bisector? Sama. Dia K dengan L sini kan? So mana perpendicular bisector? Pembagi dua sama serenjang. Sini kan? So macam nak draw ni? Ambil compass you buat apa? Yang tajam ni kan sini kan? Tajam letak dekat K and then tanda A atas dengan bar bawah. And then ambil yang tajam tu lagi letak kat mana? Letak dekat L, tanda atas, tanda bawah kan? Macam ni lah lebih kurang. So you draw a line. Okay, buat method lain. Letak apa? Saya ambil panjang ML, letak kat K, masuk ke atas. So panjang LK, masuk letak kat L, masuk ke macam ni. Saya ambil ni, dia tak suruh draw. Tak, dia tak suruh draw ni lah. Dia tak suruh. You draw something else. Dua lagi lah. Okay, dah. Alright, next kita tahu apa? And the bisector of KLM. Apa maksud bisector? Bisect apa dia? Dia bahagi dua kan? Dan pembahagi dua sama sudut. So, ni kan KLM. Mana bisect dia? Bisector dia? L. Dekat sini kan? Tengah-tengah kan? Maksudnya angle ni dengan angle tepi ni kena sama. So, how do we draw a bisector? You ambil compass you, tajam letak kat mana? Dekat L, and then tanda sini kan? Dengan bawah ni kan? So sini dengan sini tu. And then you extend the compass, right? And then letak kat mana? Tanda atas, tanda sini, and then tanda bawah ni kan? And then you draw a line. Dah. No, not locus. Dah habis lah, Bishwa? Bishwa habis kat mana ni? Ingat, kira di tengah ni. Ni, kalau tak kat L. Ha? Itu, ini tak boleh kau. Ini tak kat L. Tak, aku dah kira dah dosa. Ini aku dah kira tengah ni. Siapa letak sekarang? Tak buat. I'm not this guy. This guy. Yeah, bless. Oh my God. Alright, dah. Dah draw belum? Dah draw belum? Dah faham? Okay, siapa tak faham lagi? Boleh continue? Boleh. Alright, next dia kata apa? Dia kata mark the point of intersection as X. So ni kan intersection kan, yang bersilang kan. So ni tanda X. And then dia kata apa sini? Based on the construction in B1, measure the length of XL. Dia nak X, panjang XL kan? Dia nak panjang XL. So ambil pembaris you, just ukur lah XL berapa panjang. XL, oh I need XL. Alright, cuba measure XL, what do you get? cm 3.2, 3.3, okay lah. Yeah. 3.4.
Masih apa? 3.4 ke 3.2? 3.4. 3.1? 3? Aku 3.3. Lepas, jaga cari jawapan. Abang cari average. Jaga cari jawapan. Ambil semua tu, dulu buat average. Okay, tak apa, tak apa. Kita buat check jawapan balik. Just buat dulu, siapkan dulu. Okay, belakang lu ada 4. 4A lu 4A? 4A. Ha? Boleh buat tak 4A? Ya kan? Okay. Siapa tak boleh buat? Boleh. Dia darat lah kan? Kalau A square times B cube, you should get A square B cube, right? Uh-huh. So false. Yeah. It's not false. First one is false. Tak sama. A square times B square. Is you get A square times B cube, sorry. Nombor 2 A square B cube. Saya dapat 3.2. Mana? 3.2 tak apa, nanti kita check. Buat dulu. Tak, 3.2. Kita check. Betul kita check. Kali ni ada orang tu, share dekat sana. PJ mana? Oh, malam ni? Oh, tak ada, tak ada. Cuba betul mai lupa tak ada. Saya tak hantar dia saya. Eh, betul tak ada, tak ada. Tolong betul mai tak ada.